Si. Balik na. Ba ang cantik mo. Yeah, mo bawa bigi last guess.
too heavy. Cantik. Putar kau. Wah. Secantik. Bisa ini bisa. Nama kau lagi, Mak? Bintang Prani. Enggak, Ba. Cepetan, Mak. Bintang Prani. Hai. Ke sana belakang kau. Mama enggak berani tapi maju aja dia. Dari situ, Mak. Mika, Mak. Pula kau, Mak. Dari situ kita di. Jangan lo kecil, cepet ke pinggang. Pada orang lah kamu pas sana. Tengah-tengah. Enggak lah. Mak, duduk kau. Ningkok. Eh, yang duit tadi aku bagi kau. Ah, peganglah. Aduh, kasut baru lah. Op. Iya. Kasih. Ada card member, apa? Yeah, yeah. How many years? 14. Oh, no.